Hai Grab, oi Grab, pisang Pak Abu, pisang. Hai, ekon masih kena sekat lagi. Apa punya Grab lah? Kau sekat on the spot. Bila minta buka macam, payah nak cakap. Transfer duit dulu. Cash balance. Cash balance kasih cuci dulu. Kasih cuci dulu. 557 00 kita clearkan duit Grab guys. Daripada pisang Pak Abu. Kita kasih clear dulu. Ara-ara boleh. Ara-ara boleh. Request send. Alhamdulillah. Itulah dia guys. Kasih cuci duit kita dulu. Hai, entah le. Cash balance tinggal 10 sen. Cukup lah kot. Cukup lah kot. Cukup lah kot tak. To all my viewers, thanks for watching, thanks for subscribing guys. Jangan lupa, jangan cancel. Okay guys, check it out guys. Bye bye.